Abang mengucapkan semua selamat hari raya, maaf saya batin. Terima kasih kerana menjadi pelanggan dan sahabat kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eid Mubarak Saji, Eid Fitri. أتمنى من الله سبحانه وتعالى أن يدخل على جميع أمة محمد صلى الله عليه وسلم بكل خير وأن يفرح به جميع المسلمين والمسلمين آمين يا أرحم الراحمين يا رب العالمين وعيدكم مبارك وسعيد. الحمد لله. جرماني أوكي. جرماني. Jangan dekat sangat. Tak ada hati. Okey. Hasan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Hasan daripada Ezan Halal Baik ingin mengucapkan selamat hari raya kepada semua pelanggan kami dan juga pengunjung yang datang kepada Bazar Ramadan ini. Kita bertemu di lain kali. Sokongan anda, pembelian anda di kedai kita amat-amat dihargai. See you again. Kawan anda di Facebook, Ezan Halal Baik Super Kebab. Thank you. Saya hari daripada Ezan Halal Baik Super Kebab ucapkan selamat hari raya. Dalam hari raya tu jangan lupa kebab ayam dan kebab sayur. Super. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Syukur kehadrat Ilahi setelah sebulan kita berpuasa kita dapat menghabiskan masa berpuasa kita dengan baik ya. Dan hari ini saya ingin mengucapkan selamat hari raya Aidilfitri kepada anda semua dari Ezan Halal. Terima kasih. Dan ini jadi mana ni?